Dalam video ini kelihatan seorang lelaki sedang memotong kayu. Balak menggunakan chainsaw. Dan kelihatan chainsaw itu tersangkut. Dengan sekuat tenaga lelaki itu menarik chainsaw itu keluar. Dan akhirnya... Mereka mengatakan bahawa pengalaman adalah guru yang terbaik. Dan apabila ia berkaitan dengan kerja, adalah penting untuk mempunyai jumlah yang betul. Jika seseorang yang tidak berpengalaman, ada kemungkinan kerja itu mungkin terbengkalai selama berjam-jam.